Udah bro. Bertemu kembali permainan yang ketiga, final. Permainan yang menentukan siapa juara antara Jerung Merah bertemu tim Cak Ayam. Jerung Merah diwakili oleh Faizal dan Imran. Bertemu Elmi dan juga Ustaz Mizi. Cepat sikit cakap. Bola tak tentu hara di situ. Oh, Imran kepada Elmi. Lapan sembilan. Sangkut di jari Mizi. 10-9. Lagi sekali. 11-9. Sembilan. Lagi sekali Mizi. 13. Terus 15-10. Berjaya mendapatkan satu mata. 11-15. Pendek. 17-13. 19-13. Tekan.
merapakan jurang. Satu lima belas. Dua dua. Easy. Tujuh dua puluh. Okay. 22-29. Tag team. Mencapai kemenangan Jurung Merah. Titik-titik kemenangan hampir muncul. 71-40. Air 41-31. Itu dia. Tahniah kepada Jurung Merah, juara tag team dari Malaysia 2021.